berfikir. Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya 'alas salati anya halas shalah. Dan tas wal as dan tasbih kifarah kan? Kala ayah, ayah dihi, tak pernah tengok burung tak cantik. Ada lubang, kena semai-semai. Kena semai. Lepas tu dah siap, kena macam ni semai. Best tu dah. Lepas tu dah best. Cantik lah.